Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi rizqni ilman warzuqna fahman. Allahumma faqihni fid din walimni ta'wil lana lisratul mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa syuhada wa solihin wasna ila rafiqa ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rizal Iban bercerita dari Kuliah Syariah Undang-Undang. Di sini saya nak menyampaikan mengenai analisis SWOT, bagaimana saya untuk mendapat full flat di SEM ni dan SEM akan datang. Sebelum kita pergi ke analisis tersebut, izinkan saya untuk menerangkan apa itu SWOT. SWOT adalah satu akronim yang bermaksud Strength, Weakness, Opportunity dan Threat. Okey. First kita pergi ke strength. Kelebihan yang saya miliki ialah menghafal sesuatu perkara dengan berlagu, bernyanyi sambil membuat gaya tertentu, suka mendengar lagu Arab dan lagu nasyid. Dan kita pergi pula ke kelemahan, iaitu weakness, selalu mendapat kesusahan yang teruk terhadap subjek yang susah, tidak fasih bercakap Arab, sering gelabah dan kelam kabut melakukan sesuatu perkara, mudah cepat marah apabila sesuatu yang dihajati tak dapat dilaksanakan, dan last sekali susah belajar seorang-seorang. Tentu kita pergi ke opportunity pula, meningkatkan hafalan terhadap subjek yang susah, belajar bahasa Arab dan melihat keindahan alam. Dan akhir sekali pada threat, iaitu ancaman, suasana belajar yang tidak kondusif dan hilang semangat belajar. Seterusnya kita pergi ke dosimetri punya CV. Yang first, SO, yang seangkatan dengan Strength plus Opportunity. Yang pertama, menghafal sesuatu perkara dengan berlagu dapat meningkatkan hafalan terhadap subjek yang susah. Ini terbukti kerana sebelum ni melalui sepanjang pengalaman saya menghadapi STAM. Bila saya mengalami kesukaran dalam menghadapi subjek adab dan nusus, saya membuat lagu dan dengan cara itu menjadi dan membuatkan saya dapat jahit dalam adab nusus. Okey, selain itu, mendengar lagu Arab dapat menambah kosa kata Arab. Di sini bermaksud dengan lagu Arab seperti syair Imam Syafi'i, syair Suratul Muttaqah dan syair-syair lain dapat menambahkan saya kosa kata Arab yang tidak pernah diketahui sebelum ini. Dan akhir sekali, menghafal berlagu dapat meningkatkan semangat dalam belajar. Di sini maksud apabila saya rasa diri hilang semangat, saya akan memperingatkan kepada diri saya dengan lagu yang pernah saya hafal, supaya semangat saya dalam belajar bertambah lebih baik daripada sebelumnya. Seterusnya kita pergi ke aspek kedua, WO, iaitu Weakness plus Opportunity. Selalu mendapat markah rendah terhadap subjek yang susah dan dengan meningkatkan hafalan terhadap subjek tersebut dengan melebihkan masa padanya. Maksud di sini ialah selama ni saya pernah mendapat markah rendah terhadap subjek
yang mana yang saya anggap itu susah. Tapi melalui dengan saya melebihkan masa ini, melebihkan masa padanya, membuatkan saya mendapat hasil dan keputusan yang lebih baik. Sebab menurut ni saya pernah pengalaman dalam STAM juga, saya pernah menganggap subjek hifzul Quran dan tajwid itu susah. Tapi dengan saya melebihkan masa terhadapnya, saya mendapat lulus, iaitu dengan pangkat J dalam mada itu, dengan sebab saya melebihkan masa padanya. Selain tu, yang masalah saya kurang berfasih Arab, saya dapat mengatasi masalah itu dengan belajar bahasa Arab itu dengan orang yang berpengalaman dengan subjek bahasa Arab itu. Dan akhir sekali, saya selalu sering menggelabah dan kelar kabut melakukan suatu perkara. Dengan saya selalu mengalami masalah ini, saya dapat mengatasi masalah ini dengan melihat keindahan semula jadi, dengan melihat kehijauan ciptaan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya kita pergi ST yang seangkatan dengan strength plus street, hilang semangat belajar. Saya dapat diatasi dengan menyanyi sambil gaya tertentu, membuatkan saya bertambah semangat untuk belajar. Maksud di sini, apabila saya merasa diri saya kurang semangat, saya akan menyanyikan lagu, membuat gaya tertentu supaya saya bertambah lagi semangat. Contoh lagu yang pernah saya buat, membuat lagu sambil bawa gaya tertentu, antaranya lagu Selalu Bersama. Contohnya andai kau rasa indahnya cinta, kau ingin selalu bersama, setiap saat, setiap waktu, seakan indah jemu. Begitulah contoh saya menyanyi dan sambil membuat gaya. Selain itu, saya mempunyai suasana yang kondusif, suasana belajar yang tak kondusif. Tapi masalah ini akan dapat selesai jikalau di sambil saya belajar, di sambil itu juga saya mendengar lagu-lagu nasyid ketahanan. Okey, last sekali kita pergi ke WT, iaitu seangkatan weakness plus street. Yang pertama, suasana belajar yang tak kondusif menyebabkan saya kelang kabut melakukan sesuatu perkara. Memang tak dinafikan apabila saya mula je kelang kabut, saya akan membuatkan belajar saya time tu, suasana belajar saya time tu akan tak berapa elok. Dan cara penyelesaiannya, saya akan menyusun masa belajar dengan rapi supaya dapat mewujudkan suasana yang lebih baik dan kondusif. Okey, selain itu, saya juga mudah cepat marah dan menyebabkan pelajaran saya jadi tidak kondusif. Ini bermakna apabila saya tengah belajar ataupun tengah ulang kaji, akan ada seorang daripada adik-beradik saya akan mengacau saya untuk belajar dan membuatkan saya marah sebab tumpuan saya terhadap belajar hilang. Dan cara penyelesaiannya ialah berusaha mengawal perasaan marah tersebut dengan banyak bersabar dengan adik-beradik, kerana ayah saya pernah beritahu, kerana itu adik-beradik kita, bukan adik-beradik orang lain yang kacau kita. Dan melalui nasihat itu, saya berusaha untuk mengawal perasaan marah itu dan membuatkan saya punya suasana belajar itu menjadi lebih baik dan kondusif. Dan akhir sekali, susah belajar seseorang menyebabkan saya rasa hilang semangat belajar. Ini terbukti sepanjang saya menghadapi peperiksaan STAM dulu.
pada akhir minggu sebelum peperiksaan, apabila saya mengulang kaji keseorangan, pelajaran yang saya ulang kaji itu tidak mudah masuk, dan cara penyelesaiannya saya perlu belajar secara kumpulan. Dengan belajar kumpulan dapat memudahkan saya belajar dan bertambah semangat. Di samping itu boleh mendapat dorongan daripada rakan-rakan yang lain dan dapat bertanya soalan apabila tidak ketahui mengenai sesuatu subjek tersebut dan lain-lain. Setakat itu saja daripada saya. Di sini saya dapat simpulkan bahawa analisis SWOT ni amat penting untuk diri sendiri, seseorang individu, masyarakat dan negara, supaya dapat mengenal pasti kelebihan, kelemahan, peluang yang boleh diambil dan segala ancaman yang datang kepada kita dapat kita jauhi. Setakat itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.